Hello, assalamualaikum korang. Kalau korang rasa video ni bermanfaat, jangan lupa share dengan kawan-kawan korang. Tekan button like, button subscribe dan button loceng so that korang tak miss apa-apa video selepas ni. And then, don't forget to comment down below untuk suggest apa-apa topik. Saya akan cuba sedaya upaya untuk tunaikan permintaan korang. Jadi sekarang, 3 keys to score differentiation. Benda pertama yang kau perlu tahu adalah apa itu curve, apa itu normal dan apa itu tangent. This is curve, bahasa Melayu, lengkung. This is tangent. Apa tu tangent? Garis lurus. This is normal. Apa tu normal? Garis lurus. Then, kau kena faham tu benda, tangent dan normal always perpendicular. Always 90 darjah. Apa maksud dia? Katakanlah gradient tangent dekat sini adalah -4/5. Apa nak kena buat dengan normal? Gradient normal akan jadi apa? Okey, dengar sini. Kalaulah gradient tangent -4/5, gradient normal akan terbalik tukar simbol. Apa dia? Terbalik tukar simbol. Maknanya apa? Maknanya 4/5 akan jadi 5/4. 5/4. Dan negatif akan jadi positif. Itulah dimasukkan dengan terbalik tukar simbol. Benda seterusnya kau perlu tahu adalah dy dx. Dy dx ni binatang apa? Dy dx adalah gradient function. Next, 3 keys to score differentiation. Sebenarnya, saya nak ajak korang, kalau korang nampak benda ni, korang nak keluarkan apa? Kalau diminta benda ni, korang nak kena keluarkan apa? Jadi, 3 benda ni ada simbol mereka yang tersendiri. First, gradient tangent sama je dengan gradient curve. Tak ada beza, tapi apakah simbol mereka? dy, dx. Jadi, gradient curve, gradient tangent, dy, dx. Next, minimum, maximum, turning point. Sir, nak tanya, minimum, maximum, turning point sama ke? Yes! Maximum, minimum, turning point adalah benda yang sama. Jadi apa nak kena buat? dy, dx sama dengan kosong. Seterusnya, determine whether the turning point is maximum or minimum. Dia suruh kita tentukan sama ada titik pusingan tu minimum ataupun maximum. Senang sahaja. Apa nak kena buat adalah korang kena double differentiate. So now, quick review. Gradient of tangent, dy dx. Gradient of the curve, dy dx. Gradient of normal, bukan. Bagus ini bocah, tangan dan nengkung aja ya. Next, minimum, dy dx sama kosong. Find the turning point, dy dx sama kosong. Find the maximum value, dy dx sama kosong. Semuanya dy dx sama kosong. Tiga benda ni. Tentukan sama ada dia maksimum atau minimum, double differentiate. Good. Jadi ini je lah yang saya nak share hari ni, iaitu 3 benda yang korang patut tahu dalam differentiation. On the next video, saya akan buat beberapa soalan untuk mantapkan lagi korang punya pemahaman on 3 keys to score differentiation. Stay tuned for the next video.